Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak share lagi tips bagaimana untuk kita pitch di RTM ni. Saya nak menyentuh tentang isu penggunaan ataupun pemakaian atau pemilihan nama kepada watak-watak dalam cerita kita yang nak kita pitch di RTM ni. Saya tengok ramai penulis-penulis skrip ya. Saya tengok mereka punya sinopsis, nama-nama yang ada pada watak-wataknya sangat mengelirukan, panjang dan dia sebenarnya tak membantu untuk kita simplify cerita kita kepada panel, walaupun cerita kita simple sebab sebelum ni saya sebut cerita yang baik adalah cerita yang simple ataupun a good story always comes from a simple storyline ya. Tapi walaupun simple, tapi kalau nama-namanya pun panjang-panjang, namanya pun nampak complicated, akhirnya dia akan mengelirukan panel-panel untuk memahami cerita kita. Sila akhir bulan kita yang pitch pun kita keliru dengan watak-watak kita sebab nak sebut namanya panjang-panjang leceh. Contoh saya catat kat sini, saya nak hafal pun tak dapat. Antara nama-nama yang boleh kita elak untuk kita guna masa pitching adalah nama yang panjang-panjang yang ada 3 atau 4 dia punya turutan dalam nama. Contoh macam Farah Naziatul Syahadah, Muhammad Iqbal Yusof, Haji Salahuddin Ayub Syahrani, Hajah Sharifah Nasuha Khairun Nisa, Wan Fadliatul Amani, Tengku Amira Danish Badlisha, Nur Izzah Atika, Muhammad Arif Danish, Siti Nur Eliza. Jadi maksudnya bila kita bercerita pada panel dan kita memilih nama-nama itu untuk kita kaitkan dengan watak-watak dalam cerita kita, nanti panel akan confuse ya dengan cerita kita sebab macam saya sebut sebelum ni, panel dia bukan dengar kita punya cerita saja, bukan kita seorang saja yang datang pitching ya. Maksudnya di RTM itu setiap tahun mereka terima 800, 900 dan 1000 proposal drama untuk mereka dengar juga, yang masing-masing akan bawa nama-nama yang macam-macam nama, macam-macam bunyi, macam-macam makna ya. Jadi jangan kita kelirukan panel dalam sesi pitching kita sebab bila mereka keliru dengan nama-nama itu, tentulah mereka akan keliru dengan watak-wataknya dan akhirnya mereka keliru siapa sebenarnya watak-watak utama dalam cerita kita. Dan kalau ikut pengalaman saya, dalam sesi pitching biasanya pertama saya akan pilih hanya 5 watak saja nama yang akan saya sebut dalam pitching saya, dan tentulah watak-watak itulah watak-watak utama yang meliputi watak hero, dia punya watak protagonisnya sama ada hero atau heroin, kemudian watak antagonisnya ya, kemudian dua watak lain lah. Jadi hanya 5 watak saja yang saya pilih untuk saya sebut namanya dalam pitching saya. Yang keduanya, kalau nama-nama itu pun saya sebut nama-nama yang pendek-pendek je, saya tak guna nama-nama yang panjang-panjang. Jadi nama-nama pendek itu pun mungkin saya sebut pada peringkat pengenalannya. Contoh nama panjang tadi heroin, jangan guna nama Farah Naziatul Syahadah. So kalau kita nak cerita masa pitching tu, kita ceritalah nama heroinnya Farah, cukup. Kemudian nama heronya contoh macam Muhammad Arif Danish, sebut dia Arif sebagai hero-nya ya. Jadi masa pengenalan saya sebutlah nama hero-nya sekian, nama hero-nya sekian, tapi lepas tu saya akan bercerita tentang hero-nya bagian. Hero-nya buat macam ni, buat macam tu, kemudian dia punya heroinnya buat macam tu, macam ni, tapi mendapat tentangan daripada bapa kepada heroin, kemudian bapa pada heroin pula berpakat dengan mak heroin untuk bertemu dengan mak kepada bapa hero. Saya sebut begitu. Kemudian saya sebut datang pula orang ketiga yang jahat, seorang watak antagonisnya namanya Tengku. Jadi saya simpelkan ya. Saya simpelkan. Jadi jangan sebab yang kita nak jual adalah cerita kita ya. Saya sebut juga sebelum ni, yang kita daftar tajuk, yang kita jual adalah cerita. Kita bukan jual nama watak, kita bukan jual nama ya, tapi kita jual cerita ya. Jadi kita simplifykan masa pitching itu, tapi kemudian masa kita buat skrip, kita nak meletak nama-nama yang panjang-panjang, terpulang lah ya. Jadi persoalannya, boleh ke selepas pitching kita tukar nama? Boleh, sebab macam saya katakan juga sebelum ni, panel-panel tak baca pun proposal kita. Kemudian bila
bila kalau ditakdirkan lulus, bukan kita punya saja yang lulus. Banyak lagi orang punya lulus. Kemudian bila peringkat QC, panel-panel lain pula yang akan tengok QC kita, bukan panel yang pergi yang datang hasil pitching kita, tak. Maksudnya saya biasa dalam pengalaman saya, bila saya buat skrip, saya tukar nama pelakon-pelakon tu sebab sebenarnya nama-nama pelakon sebenarnya dia banyak mempengaruhi karya kita, ya. Sebab macam saya, kadang-kadang dalam sebulan tu saya buat 2 skrip, kadang-kadang dalam masa tempoh 2-3 bulan tu sampai 3 skrip. Jadi kalau nama-nama tu sebenarnya kalau kita tak ingat, dia akan memberi problem kepada kita, ya. Sebab saya pernah berlaku, ya, bila saya buat skrip, kadang-kadang kita pun sibuk dengan urusan keluarga, urusan pengajian, kemudian ada mesyuarat sana sini. Kita dah tinggalkan skrip kita lama, mungkin dah 2 minggu kita dah tinggalkan skrip. Bila kita nak buat balik skrip kita tengok buat nama watak, contoh watak tu namanya Muhammad Arif. Kita termenung, siapa pula Muhammad Arif ni? Kita pun rasa macam kita tak pernah dengar nama tu. Rupanya Muhammad Arif tu mungkin watak bapa kepada hero, ya. Jadi maksudnya saya, sebab tu saya kata kalau saya pitching, kadang-kadang saya tukar nama watak, sebab nama watak itu kadang-kadang mempengaruhi juga jiwa kita dalam kita mengangkat ataupun kita mencipta watak-watak kita, ya. Jadi itu saja perkongsian saya hari ini. Maksudnya kalau kita kalau kita buat proposal, kita buat sinopsis, pilih nama-nama yang pendek-pendek, jangan nama yang panjang-panjang, ya. Supaya masa kita pitch nanti kita boleh mudah fahamkan panel dengan nama-nama pendek dan yang tidak mengelirukan kita, ya. Jadi itu saja perkongsian selama ini hari ini. Moga-moga ada manfaatnya untuk kita bersama. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.